Yayasan Al-Bukhari dan syarikat-syarikat di bawahnya telah dapat pengecualian cukai semasa pemerintahan Barisan Nasional bagi tahun 2016 sehingga 2018. Yang Mahkamah Perdana Menteri juga tidak berterus terang dalam jawapannya dalam parlimen bahawa lembaga hasil dalam negeri telah menolak pengecualian cukai tersebut dan ia berlaku semasa pemerintahan Pakatan Harapan dan sewaktu Saudara Lim Guan Eng menjadi Menteri Kewangan. Yang Mahkamah Perdana Menteri berbohong apabila menyatakan Menteri Kewangan tiada kuasa dan kuasa pengecualian cukai adalah kuasa mutlak Ketua Pengarah Lembaga Hasil Dalam Negeri di bawah Seksyen 44-6 Akta Cukai 1967. Penyataan Yang Mahkamah Perdana Menteri itu bohong meletakkan apa-apa keputusan Ketua Pengarah LHDN yang boleh dirayukan kepada Menteri Kewangan dan Menteri boleh buat apa-apa keputusan yang berpatutan.